Inilah perjalanan kisah sebuah syarikat yang memacu sebuah negara pertanian ke masa depan. Apa yang ada ketika itu memanglah mencukupi. Tetapi, cukupkah setakat itu? Cabar seseorang. Beliau adalah Tuan Dr. Mahathir Muhammad. Pada masa itu, sebenarnya ekonomi negara tidak begitu baik. Tapi saya yakin dia akan dapat dipulih semula pada beliau jika bergantung kepada sumber asli sahaja kita tidak akan ke mana bermula daripada itulah sinar baru bakal menerangi kita semua berbekalkan rancangan dan wawasan yang jelas beliau mengesyorkan idea yang berani untuk Malaysia mempunyai kereta sendiri. Otomotif industri ini boleh memainkan peranan yang besar kerana kita kekurangan dalam bidang engineering. Namun, ramai yang tidak bersetuju termasuklah barisan kabinet beliau sendiri. Saya dapati kebanyakan orang tidak ada confidence Uh, mereka selalu berpendapat orang lain boleh buat, kita tak boleh buat. Bagi beliau, hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. Setelah enam tahun memerah keringat, ia menjadi kenyataan pada tahun 1985. Saya dapat My Last Love ni bukan sekali, banyak kali. Banyak kali projek-projek yang dikatakan tak boleh berjaya, akhirnya dia berjaya juga. Ketika Proton Saga dipandu keluar, itulah kali terakhir kita digelar negara dunia ketiga. Saya berasa gembira kerana saya dapat membawa kereta Proton. Dan di mana-mana saya pergi, saya lihat orang lain angkat tangan begitu. Sinar baru Malaysia sebagai sebuah negara perindustrian bermula. Begitu ramai yang memuji. Proton Saga terus menjadi kebanggaan kita. Yang ragu-ragu tidak terkecuali. Proton masih tidak berpuas hati. Ia terus meneroka menggunakan teknologi baru. Mencipta reka bentuk baru untuk pergi lebih jauh. Kami mengambil semua ini secara positif supaya kami dapat mempertingkatkan lagi kualiti uh, dan prestasi produk dan syarikat kami dari masa ke semasa Inilah sikap dan pendekatan yang mendorong kemunculan pelbagai model baru yang lebih baik daripada sebelumnya dan yang paling unik ianya kereta rakyat yang mampu dimiliki Anugerah demi anugerah mengiringinya. Tidak lama selepas itu, kereta Proton mula diminati di seluruh dunia. Proton terpaksa mengeluarkan jumlah kereta yang lebih besar. Jadi, memandangkan kepada pasaran domestik yang begitu terhad, Proton terpaksa menemusi pasaran ekspor. Proton bukan sekadar mahu mengeluarkan kereta sahaja, tetapi membina kereta yang setanding dengan nama yang lebih terkenal. Pada tahun 1996, Proton mengorak langkah baru dengan membeli Lotus, satu nama ikon dalam dunia otomotif. Reputasi Lotus dalam membina kereta berprestasi tinggi dengan pengalaman di Lita kita gunakan sepenuhnya. Pertama ialah dari segi penjanamaan yang terkenal iaitu Lotus. Ya. Yang kedua ialah dari segi keupayaan kejuruteraan. Jadi sudah tentunya banyak uh, yang boleh diperolehi oleh Dr. Da Proton dalam aspek uh, kejuruteraan ini. Usaha sama itu membolehkan kita membangunkan kereta yang lebih baik serta pelbagai lagi inovasi baru tercipta. Antaranya, enjin Campro dikonsep dan dibangunkan oleh jurutera Proton sendiri. Juga pemanduan dan pengendalian Lotus, satu ciri yang memberikan setiap kereta Proton nafas baru. Inovasi inilah membolehkan kereta Proton yang jauh lebih selamat serta berprestasi dibangunkan dengan rupa yang setara. Tiada perkataan yang boleh menggambarkan betapa jauhnya kita telah melangkah sekarang. 25 tahun ini adalah satu perjalanan yang jauh kita harus ada perasaan kebanggaan for whatever the company has achieved. How many countries can claim that they have the ability to do that? And Malaysia is one of those countries. Nobody gave a chance. But today, after 25 years, we are still relevant. 25 tahun telah berlalu. Tetapi, kita terus maju untuk bersama-sama meneroka 25 tahun yang akan datang. 25 tahun ini where we are today tidak akan tercapai kalau tidak ada sokongan yang padu daripada 10,000 orang tenaga pekerja proton yang sedia ada we are working for a national car company this is a national car company that mempunyai tanggungjawab yang besar and we have the whole 28 million people in Malaysia is wanting for us to succeed